hampa belajar Mandarin ke, belajar French ke, apa semua tu kan. Pasal apa kita dah belajar 2 sem, which is like setahun, then masih tak mahir lagi. Before that, aku dulu pernah lah share video dekat ML pasal aku pernah sekolah Chinese dan aku ada lah ajar sikit bahasa Mandarin dekat ML ni. Okay, jadi the whole tip yang aku nak bagi ni semua based on aku punya experience lah, okay? Bukannya teori dia mana-mana lah, okay? Jadi guys, yang pertama, hampa dah belajar bahasa tu, saya bagi contoh bahasa Mandarin, so balik rumah, guna balik untuk sembang dengan adik-beradik. Okay? Sebab kat rumah ada siapa je lagi, adik-beradik kan? So, apa yang hampa belajar dekat sekolah tu, balik apply dekat rumah. Macam aku dengan adik aku kan, dulu kecil-kecil lah, kami cakap Mandarin ni sebab nak buat benda-benda yang tak baik. Macam apa, kita nak beli mainan kan, tak mau bagi mak dengan ayah tahu kan. So kami cakap pasal Mandarin lah macam, eh, yang main lah ke mak, yang main lah ke mak. Lepas tu mak pun macam, haa, ada lah tu plan nak beli apa-apa kan. Haa, macam tu lah. Tu first tip lah, korang boleh guna, belajar kat sekolah dan apply dekat rumah. Okay, second adalah, okay, let's say lah, adik-beradik korang tak reti cakap Cina pun. Okay, jadi, hampa boleh try sembang dengan kawan. Okay, aku ambil situation untuk orang yang dah bekerja, okay? Sebab dia kan belajar Mandarin dekat universiti kan, let's say, okay? Hampa boleh apply benda ni dekat kawan-kawan Chinese yang ada dekat office tu lah, kan? Katakanlah, hampa just ambil tiga benda je dulu. Okay, selamat pagi, Chao An, apa khabar, ni hao ma. Lepas tu, katakan, breakfast, kan? Chao Chan. Hampa guna benda tiga ni je dulu. Pergi office, Aming, Chao An, Aming, ni hao ma, Aming, ce chao chan le meiyou. Ah, let's say macam tu. So, bila hampa dah guna selalu dekat office tu, so hampa dah cekap lah tiga perkataan ni. Then lepas tu hampa boleh add on lagi bahasa lain. So dekat situlah boleh membuatkan hampa cekap menggunakan bahasa yang hampa dah belajar tu. Okay, yang ketiga, let's say hampa kawan pun tak ada, adik-beradik pun tak ada. So macam mana nak apply benda tu kan? Okay, ni tip daripada cikgu aku dulu, okay? Okay, macam hampa tiba-tiba lapar kan? Hampa dalam hati otomatik macam, wih, laparnya. Ha, macam tu. So, instead of hampa cakap dalam hati tu guna bahasa Malaysia, hampa guna bahasa yang hampa belajar tu. Okay, dalam kes ni, Mandarin sekali lagi, okay? Tiba-tiba lapar kan? Macam, wih, tu ce'e weh, yao ce somo ah. Ha, macam tu kan? Lapar, tapi guna dalam bahasa Mandarin. Before aku nak tutup cerita ni, okay, aku nak bagi lagi satu conclusion, okay? Hampa nampak tak? Tiga-tiga tips ni, end up, hampa akan dapat satu conclusion, which is, bahasa tu, kalau nak cakap, kita kena guna selalu. Kita tak bolehlah belajar, lepas tu exam, habis-habis, hampa tak guna. So, memang tak cakap lah. Sebab tu lah, dekat Malaysia ni banyak je contoh tau, macam, budak ni belajar bahasa Mandarin, tapi end up, dia tak cakap pun cakap bahasa Mandarin. Tapi ada seorang pakcik ni, pakcik Melayu ni, dia duduk berjiran dengan Chinese, kawan dengan Chinese, dia duduk dengar Cina, dia duduk guna bahasa Cina, so dia power bahasa Cina. So, orang yang belajar ni tak tahu cara Cina. So, orang yang tak belajar Cina ni tapi selalu guna bahasa Cina, so dia cekap. Bahasa ni, nak cekap, kena selalu guna.